Sementara itu, satu kajian menyeluruh sedang dijalankan bagi mengenal pasti taraf kemiskinan baharu rakyat negara ini yang terkesan akibat penularan COVID-19. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, kajian itu perlu berikutan status sosial rakyat telah berubah terutama daripada golongan B40. Menurutnya, purata pendapatan B40 ketika ini ialah kira-kira RM2,200, namun ia dijangka berubah disebabkan COVID-19. Ini termasuk mereka yang kehilangan pekerjaan, perniagaan terjejas dan sebagainya. Kita sedang buat satu kajian menyeluruh. Berapa ramai rakyat kita sudah jatuh lagi ke paras miskin? Saya pasti percaya lebih besar bilangannya kalau dibandingkan pada masa sebelum COVID melanda negara kita. This is a problem. Tan Sri Muhyiddin Yassin menegaskan tidak akan berehat selagi permasalahan melibatkan COVID-19 belum selesai. Kerajaan juga akan menguruskan ekonomi negara dengan baik supaya tidak ada rakyat terjejas teruk akibat penularan COVID-19. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM merampas 2,118 kilogram dadah di